can see the sky. The birds are flying. Clouds are moving by. My heart is light. The moon will be my witness tonight. In my dreams I see myself fly. Terbang, terbang tinggi walau tanah di kaki. Kan ku cari langit. Terbang, terbang tinggi awan biru menanti bersama pelangi. Always thought that I could be on my own, but you made me feel alive, and I don't feel alone. The moon will be my witness tonight. 'Cause in my dreams you and I were both flying. Terbang, terbang tinggi walau tanah di kaki. Kan ku cari langit. Terbang, terbang tinggi awan biru menanti bersama pelangi. Terbang, terbang tinggi walau tanah di kaki. Kan ku cari langit. Terbang, terbang tinggi awan biru menanti bersama pelangi. I can see the sky. The birds are flying.
Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa KL. Bagi tujuan keselamatan, anda dikenaki berada di tempat duduk, sanggit syarat pasangkan tali lidah dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tali syarat pasangkan tali lidah dipadamkan. Kapten Nur Azwar dan anak-anak kapal mengucapkan terima kasih kerana membeli Malaysia Airlines yang merupakan ahli one-world. Sampai bertemu lagi di dalam penerbangan yang akan datang. Kepada penumpang yang akan meneruskan perjalanan ke destinasi yang seterusnya, anda dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat terkini berkaitan pintu berlepas di skrin paparan maklumat penerbangan yang ada di sekitar terminal. Semua penumpang dikenaki berada di pintu berlepas 20 minit sebelum waktu pelepasan. Kegagalan berbuat demikian boleh menyebabkan keadaan dan